Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambil-sambil kita memandu daripada kita membuang-buang masa, apa salahnya kita cuba mendalami permasalahan iblis. Kita cuba mendalami dalam perkara iblis. Mula-mulanya kita mengambil pendekatan melalui sudut pandang ilmu makrifat, kerana melalui sudut pandang ilmu syariat rata-rata kita semua sudah maklum. Pada hari ini kita cuba menyelami, mendalami, menghayati permasalahan ini dalam bentuk suluhan kacamata ilmu makrifat. Muslimin muslimat, para pendengar, para penggemar YouTube yang dirahmati Allah sekalian, sebelumnya tak sempurna kita di dalam mendidik, dalam mengajar, dalam belajar ilmu, jikalau kita tidak mulai dengan ingat kepada Allah, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang keduanya, jangan sekali-kali kita lupa akan asal usul kita, Muhammad Rasulullah. Kedua ibu bapa lahirkan kita mengenal dunia, kepada guru-guru kita terdahulu melahirkan kita mengenal Allah Subhanahu wa taala. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, selalu kita dengar orang mengatakan yang iblis ini ingkar, iblis ini jahat, iblis ini penggoda, pengkhianat, musuh. Inilah yang selalu kita dengar. Pada hari ini, mari kita cuba suluh balik. Kita suluh seterang-terangnya. Kok ada lagi sesuatu yang tersembunyi di sebalik jahat, di sebalik keburukan iblis. Iblis dikenali sebagai ingkar kepada Allah Subhanahu wa taala kerana tidak sujud kepada Adam. Iblis ingkar akan arahan Allah, akan suruhan Allah, akan tulisan Allah. Baik, kita sambung sedikit setelah berlaku sedikit gangguan. Ya, kita sambung ke bahagian kedua mengenai ingkarnya iblis terhadap perintah Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita tilik, kita pandang, kita tengok, kita lihat melalui mata basirah, melalui pandangan hati, apakah Allah tak tahu yang sebelum
kalamnya, sebelum perintahnya dikeluarkan. Apakah Allah tak tahu yang iblis itu akan ingkar akan perintahnya? Lemahnya Allah itu sehingga tak tahu akan iblis itu ingkar. Sedangkan Allah itu Maha mengetahui. Jikalau Allah itu mengetahui apa akan berlaku, apa akan terjadi setelah perintahnya dikeluarkan kepada Adam, kepada iblis, dan Allah tahu yang iblis tak akan sujud, kenapa Allah memerintahkan sujud? Jikalau Allah dah tahu yang iblis itu tak sujud, kenapa Allah suruh sujud? Kenapa Allah perintah suruh sujud jikalau Allah tahu yang iblis tu tak nak sujud? Seolah-olah perintah Allah itu boleh dipermain-mainkan, boleh dipersendakan oleh makhluk. Kalau Allah dah tahu iblis itu tidak akan sujud, kenapa Allah perintah suruh sujud? Jikalau Allah tak tahu yang iblis itu tidak akan sujud, apakah sebegitu lemahnya Allah ini? Semestinya Allah itu Maha mengetahui sebelum sesuatu terjadi. Allah buat sesuatu, Allah buat kita dan apa-apa kita berbuat. Wallahu khalaqakum wama ta'malun. Aku buat kamu dan apa-apa kamu perbuat, kata Allah. Tetapi dalam cerita, dalam kisah, hikayat, dalam sejarah, iblis ini seolah-olah Allah tak tahu yang iblis itu tidak akan sujud. Apakah begitu lemahnya Allah? Jikalau sebaliknya Allah tahu yang iblis itu tidak akan sujud, kenapa Allah perintah suruh sujud? Allah dah tahu iblis itu tidak akan sujud, kenapa Allah perintah suruh sujud? Kenapa jadi begini Allah ini? Tak sempurnanya Allah ini, tak cerdiknya Allah ini, buat sesuatu yang tidak diindah oleh orang. Cuba kita sebagai ketua, kita memerintahkan anak buah kita buat sesuatu, tetapi anak buah kita tak nak buat. Apa perasaan kita? Kita sebagai ketua, apalagi Allah Subhanahu Wa Taala. Yang keduanya, cuba kita bayangkan kita sebagai seorang ketua, kita dah tahu anak buah kita itu tak boleh berlari kerana kakinya lumpuh, tetapi kita mengarahkan anak buah kita itu berlari. Cerdikkah sebagai seorang ketua sebegitu? Dah tahu anak buah kita lumpuh, paralyzed, tak boleh nak berlari, tetapi kita sebagai ketua, kita suruh dia berlari. Cerdikkah? Begitu juga Allah Subhanahu Wa Taala. Dia dah tahu iblis itu ingkar, kenapa dia suruh? Muslim-muslimat, para pendengar, para peminat YouTube Ilmu Ma'rifatullah,
dengar baik-baik akan kalam saya ini. Manis jangan terus ditelan, pahit jangan terus dibuang. Sesungguhnya ilmu ini pahit, namun yang pahit itulah selalunya menjadi penawar, menyembuh akan sekalian penyakit. Dengar pada sepintas lalu, saya sendiri pun takut mendengarnya, apalagi untuk memperkhabarkan kepada khalayak umum. Namun yang benar tetap benar, yang salah tetap salah. Lagi sekali saya memperkhabarkan kepada tuan-tuan, para pendengar budiman sekalian, kita sebagai seorang bapa dah tahu anak kita itu lumpuh, tidak boleh berlari, kita suruh anak kita berlari. Apabila anak kita ingkar, kita marah. Cerdikkah seorang bapa? Dah tahu anak lumpuh, suruh berlari. Anak tak boleh berlari, kita marah, kita hukum. Ini lagi Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang maha mengetahui. Pertamanya sebegitu, nak minta tuan-tuan akan sekalian beri buah fikiran kepada saya yang bodoh ini, mencari akan jawapan. Namun tidak ramai orang yang memikirkan perkara ini. Pada hari ini kita hidangkan permasalahan ini kepada masyarakat umum untuk mencari jalan penyelesaiannya. Allah tidak bodoh. Allah mengetahui akan apa ucapannya, kalamnya, perintahnya, ceritanya. Jikalau kita mengambil jalan mudah melalui ilmu syariat, melalui ilmu fiqh, memilih jalan mudah, kita hanya menuduh iblis itu ingkar, iblis itu laknatullah. Itu daripada satu segi. Daripada satu sisi yang lain, siapakah yang memerintahkan iblis itu ingkar? Rencana siapa? Karangan siapa? Arahan siapa? Skrip siapa? Sudah tentu muslimin muslimat, para pendengar yang dirahmati Allah sekalian, sudah tentu jalan cerita ini telah dikarang, direka cipta oleh pengarahnya Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Bukan kerana iblis yang ingkar. Iblis ini makhluk sebagaimana kita yang patuh dan taat kepada Allah, Sang Pencipta yang maha mulia. Makhluk tidak sekali-kali boleh mengingkari Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Begitu juga iblis. Sebab apa iblis tak sujud? Sebab iblis mengikut akan karangan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Allah sudah mengarang cerita ini sebelum dia berkalam. Kalamnya Allah itu, sama ada iblis itu patuh ataupun ingkar, sudah tercipta, tercatat, terpatri, terpaku, tersemat, terpahat
di dalam karangannya Allah Subhanahu wa taala, bukan di luarnya cerita Allah. Jadi jikalau tidak patuhnya iblis itu di atas karangannya Allah, di atas rencana Allah, apakah iblis itu ingkar? Apakah iblis itu ingkar? Sedangkan iblis hanya mengikut rencananya Allah, karangannya Allah. Jadi saya tinggal dulu perkara ini untuk kita akan sekalian memikirkannya. Saya juga sendiri mencari akan jawapannya yang belum ditemui, yang belum saya temui daripada dada-dada ulama. Itu saja untuk renungan pagi ini. Kita akan sambung lagi ke bahagian seterusnya. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik Muslim-Muslimat yang dirahmati Allah, kita sambung sikit lagi. Jadi di mana duduknya kita, berhentinya kita, putusnya kita dalam cerita iblis dan Allah ini? Nak kata tak tahu, bodoh ke Allah itu? Sedangkan mustahil Allah bodoh. Mustahil Allah bodoh. Allah tu ilmu, mengetahui, mutakallimun, lagi maha mengetahui. Tidak layak Allah bersifat bodoh. Jikalau Allah mengetahui, kenapa Allah suruh? Dah tahu dah, iblis tak akan ikut, tak akan patuh, tak akan turut. Kenapa Allah suruh? Kalau dah tahu, seumpamanya anak kita lumpuh, kita suruh dia berlari. Dah tahu anak kita lumpuh, kenapa kita suruh berlari? Inilah permasalahannya kita apabila tidak mengkaji. Apabila kita mengkaji, menghayati, barulah kita terpecah akan minda ini. Apa muslihat Allah di sebalik kalamnya itu? Rahsia inilah yang kita nak korek, nak gali, nak selusuri, nak suluh, nak dalami, nak hayati. Ilmu bukan saja baca, dia kena membaca. Bukan saja selam, dia kena menyelam. Bukan saja kaji, dia kena mengkaji. Jadi mari kita sama-sama menyelam, sama mengkaji, sama-sama membaca. Apa rahsia di sebalik kalam Allah itu? Itu saja dulu sebagai sambungannya. Terima kasih.